Hadirin sekalian, ketibaan Naib Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia bersama Profesor Ulung Dato' Dr Shamsul Amri Baharudin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera bagi memberkati bicara persada kita pada petang yang berbahagia ini. Majlis dimulakan dengan bacaan umul Kitab Al-Fatihah. Bicara persada ke-13. Anjuran bersama Institut Kajian Etnik kita, Jabatan Chancellery dengan kerjasama UKM Pakarunding akan dimulakan dengan suatu persembahan Multimedia buat tatapan kita semua. Marilah sama-sama kita saksikan sebuah hasil karya multimedia yang berjudul UKM Pendaulat Amanah Negara. Hadirin sekalian, ungkapan UKM Pendaulat Amanah Negara adalah suatu ungkapan baru. Ungkapan yang telah diketengahkan oleh pimpinan UKM pada awal 2014. Semua kita telah menerima ungkapan ini sebagai satu inisiatif yang menyegarkan semula kesedaran seluruh warga universiti. Dan apabila kita memijakkan kaki di sebuah universiti yang dinamakan Universiti Kebangsaan Malaysia akan tersematlah di sanubari kita semua. Universiti inilah pembela dan pendaulat negara. Kita bersyukur kerana bersama-sama kita Profesor Ulung Datuk Dr. Syamsul Amri yang telah bersama-sama dengan UKM sekian lamanya akan mengupas dan menelusuri ungkapan ini dalam bicara persada. Hadirin sekalian, sama-sama kita amati apa yang ingin dibicarakan dan disampaikan buat kita semua. Tanpa melengahkan masa, dengan segala hormatnya saya mempersilakan profesor ulung Dato' Dr. Syamsul Amri bagi menghuraikan sebuah tajuk Bicara Persada UKM Pendaulat Amanah Negara Suatu Tafsiran Majlis Mempersilakan Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh aa, Saya agak kekok sikit Membelakang orang lah. Bukan adat orang Melayu Membelakangkan orang Tapi oleh kerana Fashion modern ni Kita terpaksa lah ya. Jadi saya terpaksa Membuntutkan aa, Stage ya. Sebenarnya bila saya diundang hanya dua minggu lalu untuk menyampaikan ucapan ataupun syarahan ataupun perbincangan ini, sebenarnya untuk beberapa malam saya tak boleh tidur ataupun tidur berdiri. Memikirkan apa yang berada dalam fikiran Dato' Azlan semasa dia menggarap ini. Kerana cabaran yang dihadapinya ialah diistiharkan sebagai naik chancellor 6 bulan sebelum jadi naik chancellor. Jadi maknanya dia telah diberi peluang berbanding dengan naik chancellor sebelum ini, beliau lah satu-satu naik chancellor dia dah tahu lebih awal yang dia jadi naik chancellor. Jadi maknanya sebagai seorang ahli ekonomi yang berwibawa, dia telah merancang macam-macam hal dalam kepala dia. Keluar satu-satu ada yang gambar semut, ada yang gama labah, satu-satu keluar. Tapi yang paling besar sekali ialah UKM, Pendaulat Amanat Negara. Ramai orang yang berfikir, itu grandios, besar sangatlah istilah ini. Megah sangat bunyinya. Tetapi bila saya fikirkan balik, kerana saya juga ada mempersendakannya di belakang dia kan. Ha, saya mengakulah. Ya? Apa maksud dia ni? Dia faham ke apa dia cakap ni? Saya kata. Tetapi bila saya fikirkan dengan penglibatannya dalam perancangan pembangunan negara kemudian ke Harvard University bertemu dengan bijak pandai seluruh dunia mesti ada sesuatu di di sebalik apa yang disampaikannya bukannya hanya satu kenyataan kosong jadi saya terpaksa kupas, ha, bila kupas inilah yang buat saya uh, sangat sukar Kerana ada dua bahagian yang saya perlu kupas Bahagian pertama ialah tentang konsep dan perkataan negara ini Kerana semua orang pakai istilah negara ini ya? Dan yang keduanya bagaimana dan kedudukan UKM dalam negara Jadi ini yang saya cuba garap dan sampaikan hari ini tafsiran saya mengenai UKM pendaulat amanah negara. Kerana rasa saya tanpa konsep ini, itu konsep negara, kita tak boleh faham apa dia yang nak kita daulatkan, apa dia yang diamanahkan kepada kita. Jadi maknanya saya nak bincang dulu konsep negara ini. Biarlah orang sains politik yang pandai-pandai ini nak komen, tak apalah dia nak komen kemudian. Saya tengok ramai orang sains politik gerun, saya juga tengok tadi kan. Eh? Daripada Jabatan Sains Politik, ada yang daripada Sabah pun ada saya nampak sini. UMS kan. Jadi pada saya, biar saya huraikan apa yang saya fahami dengan konsep negara ini. Ya. Eh? Ah, tak berjalan ni eh? Dia ya, makin pakai telunjuk Ada tiga konsep yang selalu bermain di bibir kita iaitu konsep negeri, negeri sembilan, negeri, ha, negara, state dan bangsa, nation. Dia ini merupakan tiga perkataan, negara, negeri, negara, bangsa. Ini dalam tiap hari dalam soal khabar, dalam website, dalam sosial media ini semua orang nak gunalah perkataan ini tanpa mengetahui apa dia tapi dia guna juga makna dan kegunaan harian dia lain daripada konsep yang kita belajar di universiti dan juga dalam ilmiah lain kerana pengisian konsep ini ada sejarahnya maknanya kalau kita dijajah dan sebelum merdeka apa makna negeri negeri-negeri Melayu maknanya tak ada negara ketika itu tak ada bangsa ketika itu ada bangsa tapi kaum artinya jadi dalam menggunakan istilah ni atau tiga konsep ini negeri negara bangsa kita senantiasa kekeliruan dan juga menggunakannya uh, interchangeably tukar-tukarlah tak boleh pakai negeri pakai bangsa tak boleh pakai bangsa pakai negara. Jadi dalam UKM ni macam mana kita pakai ni istilah ni. Jadi itu sebabnya saya terpaksa kupas istilah ini dahulu sebelum saya dapat mengupas dan mentafsir apa yang uh, datuk visi kita. Anjurkan untuk UKM. Ya? Okay. Sebenarnya konsep negara, okay. konsep negara bangsa ini bukannya asalnya di Malaysia. Asalnya lah di Eropah. Pengalaman Eropah berperang. Dia tidak tentu sempadan dan sebagainya Sehingga sampai satu ketika Mereka terpaksa Selepas berperang Terutamanya di Jerman Utara Westphalia nama kawasan itu Mereka ada perjanjian Menyatakan Kita kena tentukan mana sempadan Kalau tidak kan semua kita nak claim Jadi bila kita guna perkataan negara dalam bahasa Inggerisnya state dia ada tiga elemen dalam state itu. Yang pertamanya territoriality, kawasan wilayah. Yang keduanya rule of law Macam perlembagaan, undang-undang Dan yang ketiganya ialah citizenship Citizenship itu ialah kerakyatan kewarganegaraan negaraan Dan kewarganegaraan negaraan itu ada dua makna Satu dari segi undang-undang Itu yang bawa pasport, bawa IC, suap beranak Itu semua kewarganegaraan negaraan dari segi undang-undang Tapi satu lagi kewarganegaraan negaraan itu ialah Ahli atau warga kepada komuniti Warga UKM ini juga erti kewarganegaraan itu. Bukannya kewarganegaraan itu keluar dalam pasport atau IC saja. Kewarganegaraan itu menjadi warga sesuatu komuniti. Negara itu satu komuniti. Jadi dalam tu ada bangsa. Apa yang berlaku di Eropah ialah kalau katakan Jerman itu. Dalam Jerman itu semuanya orang Jerman. Keturunan Jerman. Malah salah satu dalam perlembagaan Jerman itu ialah nak jadi Jerman ini mesti ada darah Jerman. Saya tak tahu macam mana darah Jerman ni Tapi mesti ada darah Jerman Jadi orang Turki tak boleh jadi rakyat Jerman Main bola boleh Tapi jadi rakyat tak boleh Ini hebatnya Jerman Perancis Boleh main bola Boleh jadi rakyat Tapi mesti cakap Perancis Jangan cakap Melayu Atau cakap bahasa Inggeris Dia tak mau. Tapi kalau pergi juga cakap juga Melayu Dia tahan lah Dia boleh terima Pasal dia sendiri tak faham Kita pun tak faham apa dia cakap itu pengalaman saya lah Siapa pergi Perancis, pergi Paris, tahulah dia pengalaman ni kan Jadi saya bayangkan ketika itu di Eropah boleh sebut negara, state Dalam tu bangsa Bangsa itu ialah pertemuan Perkongsian macam-macam kebudayaan Yang menggunakan bahasa Itu tiba-tiba satu bahasa, satu bangsa, satu negara Jadi kesatuan dan perkongsian bahasa kebudayaan ini Menjadikan negara itu ada bangsanya ada bangsanya. Jadi bangsa Perancis, bangsa Jerman. Soalnya, ah di sinilah yang saya nak pertikaikan dalam kajian saya selama 40 tahun ni di bekas tanah jajahan Eropah seperti tanah jajahan Perancis, Belanda, Jerman, Sepanyol, Portugis, negara bangsa di tempat ini tidak ada. Yang ada negara saja. Sebab apa? Pemerintah kolonial akan hanya meninggalkan governance kolonial, undang-undang tanah, undang-undang macam-macam, undang-undang adat dan sebagainya ditinggalkan. Tapi bangsa tak ada, bangsa dipulangkannya. Jadi kita mewarisi negara yang ditinggalkan oleh Eropah. Itulah harta hasutan. tu dikatakan ini kolonial. Saya kata semua kolonial di Malaysia ini, bukan hanya harta hasutan. Konsep negara yang kita ada pun adalah kolonial. Jadi kalau kita kata hanya Akta Hasutan saja kerana dia nak menang kempen Dia kata Akta Hasutan ni kolonial Saya kata bukan Akta Hasutan saja kolonial Jadi banyak yang kita warisi itu termasuk Cara kita membina universiti Cara kita mentadbir Kalau pergi mahkamah ni peguam mengamalkan kan Ramai lagi merujuk pada kes-kes India tahun 1848 Apa halnya kes India 1848 kerana kita merujuk kepada pengalaman India dan kuasa kolonial di India dalam kes yang sama. So, jadi pada saya ini tidak ganjil apabila kita merujuk pada kes-kes ini. Kerana saya bayangkan negara kita apa dia punya yang kita kongsikan. Kita kongsikan mengenai apa negara. Kita kongsi mengenai pertamanya mengenai undang-undang, perlembagaan, kemudian kita kongsi juga mengenai Uh, pengagihan kuasa uh, Judisri, legislatif, eksekutif. Tapi bangsa tak ada. Jadi apa yang ada di negara seperti Malaysia ni? Uh, itu yang saya katakan. Ha, uh, ini siapa pula mengalih cepat sangat ni? Ondo sikit, ondo. Lagi sikit lagi. Okey. Dia ingat saya tak nampak ke orang belakang tu. Dia tak tahu saya ada mata ke belakang tu. Dia nampak dia bergerak je kan. Jadi saya mengujakan, ini semua tulisan saya semenjak 1995-1996, mengujakan bahawa negara seperti Malaysia, ada negara, tak ada bangsa. Belum lagi pilih apa yang bangsa yang kita nak. Belum dapat kita capai. Yang ada negara bangsa ini contohnya Brunei. Brunei dengan MIB, Melayu Islam Beraja. Ha, dia ada. Dah, dia 200 ribu orang kan. Ha, jadi bolehlah dia paksa semua orang. Tapi Malaysia nak paksa-paksa, tak boleh. Jadi apa yang berlaku ialah ada bangsa tanpa negara. Di Filipina bangsa Moro. Bangsa Moro dan di Kurdish, Kurdistan bangsa Kurdish ataupun Kurdish Nation. So jadi ini pemahaman ni kita kena jelas bila kita translate English bahasa Inggeris ke bahasa Melayu negara artinya state nation bangsa jadi di Malaysia ni negara ada Bangsa masih lagi kita nak cipta Itu sebabnya Tun Mahathir 1991 Mencadangkan bahawa negara Bangsa, bangsa kita lah bangsa Malaysia Dan ada sembilan cabaran Tetapi Lee Kuan Yew Tahun 63 dah mencadangkan Bangsa Malaysia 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 Kemudian kalau kita tengok Bustamam dan rakan-rakannya Dr. Bahanudin mencadangkan Melayu Raya sebagai bangsa Pas Parti Islam dan golong Islamis sampai sekarang masih lagi Islamic State. Jadi maknanya dalam konteks mencipta bangsa ini kita masih lagi berhujah antara satu sama lain. Jadi ada golongan yang mencadangkan bangsa dia ini. Ada golongan A, ada B, ada C, ada D. Jadi apa yang berlaku di negara kita ialah kerajaan atau negara tadi, state tadi, the Malaysian state menerima salah satu daripada konsep bangsa itu-itu bangsa Malaysia. Jadi maknanya walaupun kerajaan menerima bangsa Malaysia berbelanja beratus ribu juta beratus ribu ringgit untuk kempen bangsa Malaysia, menyanyi lagu bangsa Malaysia, menari bangsa Malaysia dan macam-macam lagi restoran bangsa Malaysia. Kemudian ada pula satu Malaysia diikat dengan konsep bangsa Malaysia. Sebenarnya kita masih lagi mencari kata-kata itu dan kata putus itu. Jadi maknanya perjuangan bangsa itu belum selesai dan belum sudah. Ini dari segi konsep lah yang saya faham apa yang berlaku di negara ini. Sehingga bulan lalu ada yang mencadangkan supaya Sabah ini keluar daripada Malaysia. Jadi maknanya ada kelompok dalam negara kita ini... ...tidak bersetuju dengan konsep bangsa Malaysia itu. Itu sebabnya timbul dulu... Ada yang mengatakan bangsa Malaysia itu kesaksamaan. kah? Adakah semuanya sama? Risau juga sekelompok, terutamanya kaum Melayu merasakan ini sus ini akan apa itu menjadikan keadaan mereka susah dan tidak memudahkan pelancaran dasar ekonomi baru dan sebagainya. Jadi ada perdebatan. Jadi maknanya di Malaysia kita ada negara, tapi kita ada bangsa yang kita tahu versi kerajaan dan versi orang lain. Banyak versi. Itu sebabnya dalam blog tu macam-macam bersih lah. Saya mahu negara saya yang begini. Jadi kalau kita baca media sosial, penyuaraan tentang bentuk negara jelas. Tapi penyuaraan tentang bentuk bangsa masih lagi di contested atau didebatkan. Ini tak berarti kita bersetuju ke saya menyokong ke tak menyokong ke membangkang bangsa Malaysia itu bukan maksud saya. Maksud saya ialah untuk mengupas bagaimana kita melihat sendiri konsep ini yang kita alami tanpa kita sedari bahawa sebenarnya kita masih lagi belum bersetuju dengan bentuk bangsa yang kita nak itu. Jadi kita tanya lain orang, lain dia punya. tanya sastrawan kan lain lagi. Ya. Dan sastrawan tu bukan sama-sama. Ada yang begini, ada yang begitu kan. Dia menulis macam-macam mengenai bangsa. Kita tanya orang sains kan, lain lagi. Dia melihat bangsa itu sebagai sesuatu yang boleh membangunkan sains dan teknologi. Jadi perdebatan itu berlaku bukan hanya di Malaysia, di Singapura pun berlaku. Lee Kuan Yew kata, we don't need a nation, we have already a state. It's functioning, it's successful, berjaya. Apa perlu nation, kata dia. Jadi itu sebabnya 35%... Orang Singapura sekarang rakyat pekerja dari China 35% of Singapore's population Rakyat daripada uh, negeri China Karena mereka tak pentingkan tau bangsa Yang pentingnya ialah bagaimana mereka ini boleh menyumbang kepada kemajuan ekonomi Singapura so, Jadi ada orang kata Singapura ini uh, uh, A nation of economic Ataupun macam-macam lagi label yang kita gunakan Jadi dalam konteks ini saya bertanya Ha, ini yang timbul isunya ya, saya bertanya. Ha, siapa yang buat ni? Ya. Tak on? Oh, lagi teruk nampak bunyi. Ah. on tadi tapi kemudian So ini yang saya hujahkan. Kalau tiada kerana kita ada warisan dari penjajah itu state atau negara tapi kita tak ada warisan bangsa. Kita tidak ditinggalkan sebagai salah satu warisan daripada Inggeris bangsa Malaysia. Tak ada. Itu sebabnya dalam perjuangan nasionalisme Melayu ada ada tiga ataupun empat cara berfikir apakah bangsa idaman yang diinginkan ya. Jadi yang ada ialah kita ada teritori, kita ada rule of law, ada citizenship, ada sistem governance, kita ada judiciary, legislative, executive, perundangan maksudnya ah uh, parlimen dan sebagainya, kita ada. Kemudian kita ada ah uh, eksekutif, kita ada kabinet, kita kita ada kehakiman kita. Jadi ini adalah warisan daripada penjajah. Tapi bila kita tanya, apakah penjajah tinggalkan sebagai warisan bangsa? Ha, ini timbul masalah. Bahasa? Oh, bahasa bahasa Inggeris. Kalau ditinggalkan. Itu sebabnya timbul soal nak membangunkan dan menggunakan bahasa Melayu. Jadi maknanya kalau bahasa menjadi tunjang bahasa, di Malaysia masih dipertikaikan. Adakah bahasa Melayu? Perlembagaan kata bahasa Melayu. Tapi ada perbincangan mengenainya yang mengatakan baik bahasa Melayu, tapi dari segi praktikalnya harus bahasa Inggeris. So, jadi perdebatan ini terus berlaku. Kalau kita kata pendidikan, kita tak ada satu sistem pendidikan macam di Jerman. Kita ada macam-macam bahasa pengantar. Ada kalau darjah satu, dia ada lima bahasa pengantar. Kita boleh pilih dalam bahasa Melayu, bahasa Inggeris, bahasa Tamil, bahasa Mandarin ataupun bahasa Melayu dan Arab itu sekolah agama. Jadi pada saya Pilihan yang mengatakan bahasa itu sebagai dasar pembinaan bangsa Dari segi perlembagaan betul Tapi dari segi setiap hari dalam pilihan ibu bapa Masih lagi terbuka You boleh terbuka Mana nak pergi? Pilihlah sekolah mana nak pergi Sekolah Tamil ke? Nasib baik saya dulu tak dihantar sekolah Tamil Dihantar sekolah Inggeris Adik saya dihantar sekolah Cina Kalau ada seorang lagi mungkin dihantar Tak tahulah sekolah mana dia hantar Maknanya apa? Until today sampai sekarang Tuan-tuan dan perempuan terbuka Nak hantar anak mana-mana Dajah -mana, satu Ini dia Yang saya katakan Tidak ada warisan bangsa itu Bangsa itu tidak ditinggal oleh Inggeris Bahasa, Kalau kita kata bahasa Sebagai pendukung bangsa Di Malaysia ada pelbagai bahasa Malah di, di institusikan dengan sistem persekolahan Jadi ini yang kita berhadapan ya Kemudian konsep bangsa ini terbuka pada saya di Malaysia ini. Itu sebabnya saya timbulkan satu istilah yang wujud itu bangsa idaman. Ini dulu saya pernah berdebat dengan arwah Ustaz Mesani mengenai konsep ini. Dia menulis thesis MA dia mengenai uh, uh, the left, the Malay left itu dari segi bapaknya Bustamam dan rakan-rakan Dr. Baharunuddin, dia menceritakan bagaimana the Malay left mahukan Melayu Raya iaitu gabungan Malaysia dan Indonesia ketika itu itulah dia bangsa yang dihilat kerana semuanya menggunakan bahasa Melayu jadi barulah satu bangsa satu bahasa satu negara ya jadi pra kemerdekaan kemudian kita ada Malaysia Malaysia semua orang tahu bahawa Lee Kuan Yew tahun 63 telah menganjurkan konsep Malaysian Malaysia Malaysia Kemudian tahun 1991 Tun Mahathir menganjurkan bangsa Malaysia dan wawasan 2020. Kemudian 2009 sebelum jadi Perdana Menteri lagi Datuk Seri Najib telah pun menganjurkan konsep satu Malaysia yang berteraskan bangsa Malaysia. So apa artinya sini? Artinya kita terus menerus membuat imajinasi apa yang bangsa yang aku nak ni. Jadi bila kita izinkan proses mengimajinasi negara itu, maknanya semua orang akan mengatakan, okey, saya nak belajar ni, saya nak perjuangkan, apakah akhirnya yang nak saya perjuangkan. Jadi ini pada saya yang menyebabkan kita masih lagi belum menemukan bangsa yang kita ingin dan idamkan itu. Malah saya dapati, kalau saya baca media sosial ini, perjuangan dan kontestasi, perdebatan mengenai bangsa ini sangat kuat dalam media sosial. Mereka mengatakan begini, tak bersetuju. Ada yang mengatakan kita mesti aa, ajar sekolah semua satu sekolah saja. Ada yang mengatakan tak boleh satu sekolah, mesti ada macam-macam sekolah. Jadi ini perdebatan yang saya rasa aa, tak memungkinkan kita mencapai satu persetujuan. Apatah lagi kalau diartikulasikan dalam bidang politik, pilihan raya dan sebagainya, persatuan ini ternyata ada perbedaan yang sangat besar. Jadi ini yang saya rasa menjadikan isu di negara kita setakat ini. Soalnya, di manakah kedudukan UKM dalam konteks negara bangsa? Ini sebabnya yang membuatkan saya tak tidur, tak nak memikirkan ini. Jadi bila nak memikirkan ni kena fikir yang tadi. Tanya yang tadi sebelum saya boleh cakap tentang ni. Jadi saya katakan begini. izinkan saya menterjemah. Depan tu kata UKM pendaulat amanah negara. Dalam bahasa Inggerisnya UKM the custodian atau the guardian of the state. Maka UKM bukan the guardian of the nation dalam pengertian ini. Dalam pengertian ini. Kerana nation kita tu Apa nation yang kita gadian tu Tetapi negara Malaysia Menganjurkan versi bangsa ianya sendiri Iaitu bangsa Malaysia Itu yang kerajaan anjurkan Jadi UKM adalah pendaulat amanah negara Dan versi bangsanya Itu yang saya faham Negara Malaysia Ada versi negara, bangsanya sendiri Dan ada orang tak setuju versi itu tapi negara nak pakai versi itu. Jadi UKM sekarang ialah the custodian guardian of the state and is version of the nation. Eh? Oh, ha? ha? itu dia. Itu faham saya lah. Ha, mana orang saya politik kalau tak betul cakap dengan saya, saya boleh betulkan. Tapi, Eh? Ha? Ah, ha, dua malam tak tidur. Habisi kata dua malam tak tidur. Saya dah berapa malam tak tidur dah, dia tak tahu. Memikirkan ini supaya saya betul sebut ni tak? Kalau tak sebut kan Saya tak puas hati Kalau sebut kan ada yang tak puas hati Jadi macam mana cerita dia? So itu sebabnya saya merasakan Terpaksa juga saya jelaskan perdebatan akademik dan ilmiah mengenai konsep ini Kalau tidak saya tak boleh terus cakap macam ni Kerana tak ada asas Jadi pada saya sekarang UKM ini jelas We are the custodian of the state Tidak ada orang yang boleh menafikan jadi maknanya bila kita guna dalam bahasa Melayu, ini masalah jurang bahasa Melayu dan Inggeris ni. Bila kita guna dalam bahasa Melayu, tepat. UKM Pendaulat Amanah Negara. UKM the custodian or guardian sebab ada juga orang kata guardian ni dia kata scrutigat Saya kata saya kata guardian ni maknanya orang berwibawa saya kata. The custodian of the state. Dan bangsa yang kita terima itulah bangsa yang dianjurkan oleh negara. Oleh, dalam istilah hari sehari-harian kita ialah kerajaan lah. Jadi itulah UKM. Now. Saya takut lupa kan dah tiga jam kan. Jadi dalam konteks ini UKM sangat unik. Bukan kerana saya ini dah dekat 40 tahun tidak. Dan memujinya bukan kerana saya suka UKM. Tapi saya rasa ini memang unik kerana ini kita lupa. Saya nak tunjuk nanti macam mana kita lupa identiti kita. UKM yang saya tahu bila saya masuk tahun 76, 5 bulan Mei. Saya tahu Universiti Kebangsaan. Tapi sekarang baru saya rasa balik Universiti Kebangsaan. Mengapa saya cakap mengatakan baru sekarang saya rasa balik Universiti Kebangsaan? Kerana ciri-ciri Universiti Kebangsaan itu sebagai Universiti Kebangsaan, a national university, kita ada tiga ciri yang kita kena pegang yang meletakkan kita sebagai universiti kebangsaan. Kalau kita tak ada ciri ini, kita tak universiti kebangsaan. Di manakah para pentadbir nampak dia dalam ini? Di manakah para pelajar nampak dia dalam ini? Di manakah pensyarah yang nampak universiti kebangsaan ini? ini dia isunya sekarang. Kalau saya berhenti tengah jalan tu tanya security guard pun dia pun tak tahu apa benda tu kata dia. Ketanya berhenti student pun tanya apa universiti kebangsaan ni? Yalah saya dah lama sini. Saya tanya lain jawabnya lain. Jadi pada saya ciri institusi kebangsaan ini tiga. Universiti yang menggunakan bahasa Melayu. Ini dalam kita punya konstitusi, dalam kertas kerja menubuhkan institusi kebangsaan, dalam buku yang arwah Ali Kamarudin tulis, tiga ini adalah perkara yang sangat mendasari kewujudan kita. Maka kita diberi gelaran The National University kerana tiga perkara ini. Pertama, universiti yang menggunakan bahasa Melayu iaitu bahasa kebangsaan sebagai bahasa pengantarnya. Kedua, kursus dan pendidikan yang diutamakan adalah lapangan dia tak guna perkataan bidang ketika itu lapangan ya. Lapangan yang secara langsung memberikan faedah yang terbesar yang besar kepada pembangunan negara. Yang ketiga terbuka kepada semua warga negara dari segala bangsa asalkan mereka tertakluk kepada kehendak universiti. Okey, kita tengok apa yang berlaku. Saya nak nilai satu persatu. Ringkaslah kena panjang kan you bacalah dalam tu. Pada saya, saya mula daripada nombor tiga. Sebab apa? Nombor tiga ni mungkin kita tak tension lagi kan? Bila sampai nombor satu kan langsung tension. Ciri yang ketiga tu sebenarnya ciri yang pertama. Salah type. Bila buat sendiri tak buat oleh RA ni tak cantik betul dia. Sebab ni buat tergesa-gesa selepas jumpa EPU nak menghalalkan UKM apa tu. Institut Kajian Etnik ni jadi Institut Kebangsaan tahun depan. Tadi kita kena defend kita punya position. Jadi balik tu saya pun buat setengah lelap setengah jaga kan. Ciri ketiga iaitu tentang student. Sebenarnya kita dah capai malah lebih daripada itu. Kerana student kita dah antarabangsa mungkin ramai dah. Kalau kita katakan warga negara je student kita lebih daripada itu. So maknanya Ciri ketiga sebagai universiti kebangsaan itu kita sudah capai dan lebih daripada itu. Jadi dari segi itu kita tak banyak cerewet lah. Yang susahnya ialah nombor dua dan nombor satu. Nombor dua ni yang paling susah. Kerana apa? Kerana tafsiran apa itu universiti berubah. Bila berubah tafsiran universiti, berubah organisasi, berubah pengertian kepimpinan, berubah pentadbiran, keuangan dan sebagainya, Maka perubahan ini saya anggap sebagai daripada Menara Gading ke Pelabuhan Entreport. Kalau dulu universiti ini Menara Gading, semua orang nak pergi situ. Ilmu kerana ilmu. Ya. Semua orang dianggap kesarjanaannya luar biasa. Ataupun biasa di luar. Tak kira lah di mana. Kalau dia keluar negeri selalu kan. Ya. Jadi menara gading jadi dianggap sebagai puncak yang kita satu idealisma yang mesti kita capai. Sekarang dengan ada konsep lifelong learning BE keluar. Lepas 6 tahun bosan balik datang balik ambil buat MA. Lepas 5 tahun bosan ambil diploma, lepas tu ambil lagi. Kerjanya macam perulaya keluar, masuk, keluar, masuk. itulah sebabnya universiti sekarang dah jadi apa? Dah jadi pelabuhan. Orang tu belayar keluar, balik. Keluar, balik. Nak ambil ijazah baru, tukar kapal baru, tukar macam-macam lah. Nak memperbaharui sesuai dengan perkembangan global. Jadi, dalam konteks itu, kita buat macam-macam perubahan baru. Iaitu misalnya mengkopratkan universiti tahun 1993 kalau tak silap saya. Itu pendemokrasian pengambilan student dan sebagainya. Ini yang kita saksikan. Jadi proses ini telah mengubah Universiti bukan lagi menara gading, menara gading. Jadi kesarjanaan itu sudah di ada tambahan kesarjanaan dan profesionalisme. Tidak lagi kesarjanaan semata-mata. Profesionalisme. Ha, itu sebabnya ada mungkin saya ingat arwah Nur Rashid dulu kita berdebat tentang nak memperkenalkan DBA, Doctor of Business Administration. PhD business administration ada doctor of business administration pun ada. Saya kata apa perlunya DBA ni? Ah kita sekarang di universiti bukan hanya kesarjanaan tetapi juga profesionalisme. Saya ingat lagi dalam senat kita bincang hal tu dan dia menghuraikan perlunya DBA untuk di, di diluluskan di, di dalam senat. So, maknanya kita dah mengubah pengertian universiti tu dari menara gading yang kesarjanaan itu kepada profesionalisme. Bila profesionalisme tu, tu yang mula perahu masuk, keluar masuk tu. Dia pergi nak kelulusan human HRD, dia masuk, dia keluar, dia masuk. Jadi seorang tu boleh mengumpulkan dua tiga ijazah. Kerana itu mungkin diperlukan untuk jawatan-jawatan baru yang memerlukan profesionalisme ini. Saya tak bayangkan setiap engineer yang nak jadi pengarah aa, koperasi itu yang tak ambil MBA mana-mana. Mesti dia kena ambil MBA. Kerana kalau tidak dia tak naik pangkat jadi ketua, whatever lah operasi untuk oil and gas. Ke, apa, oil and gas ke. Saya tengok dalam Petronas tu semuanya ada MBA. Walaupun semuanya engineer dulu. Terpaksa juga. Jadi maknanya gabungan antara ilmu sains dan ilmu sosial itu terpaksa di, diwujudkan untuk kebolehan itu. Jadi universiti berubah. Sayangnya yang dikorporatkan ialah pentadbiran tapi tak gaji. Gaji takut lama lagi. Ha? Tuan Haji Rashid, gaji kita lama lagi kan? Jadi maknanya, kita dikendaki menjadi profesional. Bila istilah korporat digunakan, orang universiti ini, ini sebelum ISS Corpus, jangan marah dengan ISS Corpus ni. Di sebelum ISS Corpus tu perkataan profesional tu sebenarnya sudah menganjurkan bahawa dalam universiti, bukan hanya tulis buku ini, mesti ada benda di luar. Itu sebabnya UKM menubuhkan macam-macam untuk berniaga luar konsultansi dan sebagainya. Kerana apa? Kerana memenuhi tuntutan profesional itu. Maka begitulah juga tersebut dari segi keuangan. Mesti ada 30% cari sendiri duit tu. Tak boleh daripada UKM, daripada kerajaan saja. Akibat daripada korporat, pengkorporatan itu. Jadi ini semua adalah bentuk baru. Jadi Kuazis ni tak fikir benda dulu. Dia tak ada masa Universiti Melayu dia tak fikir ni. Dia tak perlu fikir. Lagipun dia satu universiti ya kan. Tak payah fikirlah tak ada perlawanan kan. Kita pula 20. Bayangkan naik chancellor pergi mesyuarat. Semua bawa senyata masing-masing kan. Ha? Nak, nak dapat duit lebih, lebih. So saya bayangkan. Perubahan ini sangat besar. Tapi kita kekal universiti kebangsaan. Yang berubah adalah model dalam universiti. Tapi kebangsaannya kekal. Tapi bila kita perkenalkan konsep universiti penyelidikan, itulah mulanya universiti kebangsaan itu tenggelam dalam universiti penyelidikan itu. Kerana mengejar penyelidikan, mengejar duitnya. Pentadbiran jenis baru. Jadi maknanya ada pengkorbatan tapi pengkorbatan itu dipantaskan daripada 10 batu sejam ke 50 batu ke 60 batu. Itu yang banyak tertinggal tu. Ha, jadi nak laju tu naik kereta skopus, kereta ISI. Dia laju je pergi dulu. Ha, kalau naik motosikal atau basikal, dalam fakulti sains sosial atau institut kajian etnik, ada ha, dia tinggal belakang. So Jadi ada satu wahana baru. Universiti pendidikan. Bila universiti pendidikan ni, ah ha, dia mula diracik-racik segala kriteria tu. Jadi orang tak nampak yang gambaran besar tu nampak yang kecil je. Jadi semua orang risau tentang tak dapat ni, berapa ni, berapa poin ni, ujung ni, KPI, macam-macam lagi. Mulalah mimpi KPI. Ha? Mengigaukan ISI. Demam skopus. Tiap kali kita jumpa, tak ada cerita lain. Tak ada cerita lain. Selama 5 tahun di UKM, saya tak boleh dengar pergi ke mamak di mana keliling UKM ni, ISI skopus akan keluar dengan sendirinya. Begitulah kemarukan kita Dengan konsep ini Tak ada masalah, saya bukan memburukkan. Tapi saya Menggambarkan ada dua persepsi Satu kegembiraan Tapi yang banyak kegundahan Kegundahan, kerisauan Saya tak ada kaitan Saya tak kaji pula kaitan dengan IJN perkara ini kan Saya tak sampai ke situ taraf pendidikan saya kan Kalau saya buat mungkin ada kaitan Ataupun HUKM, Siapa HUKM ni boleh bantu saya kan? Bila naik je istilah ayat saya, berapa orang masuk? Ha. Nombor satu daripada Fakulti Sains Sosial. Ha. ha. <laughs> jadi ni atau bidang Sains Sosial, bukan Fakulti. Ya. Bidang Sains Sosial. Marah dekan dia kalau ada kan? Ya. Yeah. So, jadi saya bayangkan perubahan ni besar. Perubahan ni bukan hanya mewarnakan ilmu, tapi mewarnakan lifestyle, cara kita berlagak sebagai ahli akademik, itu dah lain. Berbincang pun lain. Wacana akademik pun lain. Mana yang kurang ISIS korpus tu lagi je balik tiang menyuruk. Tahu orang dah tahu kan? jadi kalau tak tahu pun dia merasa kecil, kerdil. Jadi ini impak dia. Jadi saya bertanya, di manakah universiti kebangsaan dalam universiti penyelidikan? ini yang saya tanya. Sudah lupakah kita universiti kebangsaan? jadi ketika itu saya kerap bertanya tapi tak ada yang nak menjawab kan? Kita sekarang ni heboh tengah universiti pendidikan. Jangan sebut-sebut hal itu. Tapi kita nama kita universiti kebangsaan. Kalau kita nama universiti kebangsaan, mana ini kebangsaan universiti kebangsaan itu? Adakah kita lupakan universiti kebangsaan kerana nak jadi macam habat? Kita lupakan universiti kebangsaan. Nah, itu soalnya. Bukannya nak membuka universiti habat tidak. Cuma universiti ini dah macam otomatik. Sebut habatnya mesti high class kan? sebabnya t-shirt pun ada jual habat kata dia. Kak Kajang. So jadi saya bayangkan saya bayangkan universiti penyelidikan ini telah menenggelamkan. Ini saya punya hujah, you tak setuju tak apa. Menenggelamkan universiti kebangsaan itu. Itu sebabnya universiti penyelidikan mestilah berpayung universiti kebangsaan. Mesti berpayung kepada ha. kalau tidak berpayung kepada universiti kebangsaan, dia akan macam di universiti biasa. Dan ini yang saya ingat lagi dalam senate meeting pertama, Prof Azlan dia tanya orang memang hal scopus hal apa kita punya ranking timbul kan? Dia pun tanya ranking ni macam mana kita nambah kita bukan tak penting, tapi mesti ada konteks dia. Konteks inilah yang saya anggap kita harus fikirkan kembali supaya ada ruang untuk segala perkara yang berkait dengan kebangsaan itu yang kita anggap penting. Ini baru ciri kedua. Ciri kedua ini menggugat. Kerana apa? Saya juga pernah komen kepada pegawai-pegawai di UKM ni. Ada gap antara pegawai kefahaman mengenai universiti penyelidikan ini dengan ahli akademik. Sedangkan tanpa pegawai-pegawai takbir di UKM ni kita tak boleh bergerak pun di UKM ni. Sedap, tapi kita tak ada pun berikan peluang kepada mereka untuk mengangkat kemampuan dan pengetahuan mereka mengenai universiti penyelidikan. Belum saya sebut universiti kebangsaan lagi, universiti pendidikan. Jadi ada gap. Jadi gap itu di, diterjemahkan di dengan drag. We drag us behind. This is one of the drag that we don't notice. The administrative drag. Ya. Bukan ini bukan nak mengata nak memburukkan, tapi ini realiti yang saya berhadapan sendiri. Jadi kalau nak banyak contohkan saya tak kuasa banyak sangat contoh keluar nama benda hari, boleh nama benda hari tak usah, tak usah sebut. Ha, tak adil pada Benhari. Dia dah beria mencari duit untuk kita kan. Kita bila tak dapat allowance sikit dah Benhari. Kalau saya bayangkan apakah orang paling popular dari segi berapa kali sebut namanya, bukan misi, Benhari. <tik> <tik> tak maaf lah <tik> Jadi saya bayangkan industri penyelidikan ni kita kena bawa balik dalam industri kebangsaan. Ah, ha, di situlah kita nak sebut ketiga ni, perkara yang pertama iaitu bahasa Bahasa Melayu saya anggap hanya sebahagian saja kita capai Iaitu menjadikan bahasa pengantar Tapi apa beza kita dengan universiti lain? Yang 20 lagi semuanya bahasa pengantar, bahasa Melayu Apa istimewanya UKM? Malah kalau universiti ada tempat lain tu ada, termasuk lawak Kelantan sekali universiti tu Bukan hanya bahasa Melayu, lagi teror pada kita Haa saya, saya, pergi universiti dia ada satu universiti di Pantai Timur saya tak eh, kuliah dalam bahasa Melayu saya kuliah dalam bahasa lokal kan jadi ini yang saya bayangkan kerana ada satu lagi bahagian yang diperlukan iaitu bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu ini yang kita masih lagi terhege-hege UKM bukan kita tak harap yang lain yang lain bukan tugas dia bukan tanggungjawab dia bukan universiti kebangsaan kita UKM terhege-hege itu sebabnya saya cadangkan. ini saranan lah kan. Ya? Saranan saya ialah ada dua je saranan. Pertama, memasyarakatkan UKM dalam sistem pendidikan negara. Nanti saya uraikan apa saya masukkan. Yang kedua, membina kembali citra UKM melalui projek UKM bercerita. Ha, ini apa pula UKM bercerita, mengarut je katanya kerana pada saya citra UKM ialah cerita UKM it has to be it cannot be about anything else ya jadi apa yang saya bayangkan begini saya ingat bahawa kalau dari segi bahasa saya belum masuk ke sini saya masih lagi nak uh, apa tu berbincang sedikit mengenai bahasa saya masih menganggap atma mesti jadi ketua dalam soal ini dia mesti ada long term plan untuk mengangkat bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu bukan sebagai bahasa pengantar sebagai bahasa ilmu dan di situlah penerbit dan atma sekali mesti bersatu. Kita tak boleh ubah penerbit ni semata-mata untuk money production. Penerbit ni ialah untuk menerbitkan wahana pembinaan ilmu, korpus ilmu dalam bahasa Melayu. Apa dia korpus ilmu tu mesti dalam bentuk penerbitan. Dia tak boleh dalam bentuk lain. Dia mesti penerbitan. Tak kira lah online ke, offline ke, tapi penerbitan. Jadi penerbit UKM mestilah sebahagian daripada instrumen ini. Bayangkan, ha, ini saya nak, nak menakut nak orang lagi ni. Bayangkan siapa nak naik profesor kena tulis satu buku dalam bahasa Melayu dalam bidang dia. Ha, mulalah pening sekarang memikirkan. Kalau kena syarat baru kan? Dahlah ada 18 syarat, ada satu lagi syarat baru. Iaitu, mesti ada buku dalam bahasa Melayu, satu orang tulis, setiap syarat tu mesti tulis satu buku dalam bahasa Melayu dalam bidang dia. Kalau tak boleh, tak usah apply. Jadi, profesor di UKM bukannya di UPM USM tu hak dia tapi di UKM kalau nak pakai kebangsaan itu kena ha, saya dah tulis itu sebab berani cakap <laughs> jadi saya ibaratkan ini perkara-perkara ini bunyinya remeh tapi pada saya bayangkan kalau dah ditulis ada 2000 lebih buku dalam bahasa Melayu kalau ditulis sekarang oleh setiap sejarah Mungkin ni turun ke bawah lagi Profesor Madia. Ha, mulalah orang nak naik Profesor Madia risau kan. Tadi saya kata nak naik Profesor. Mungkin lima tahun nak naik Profesor Madia. Kerana pada saya, kita nak mendaulatkan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu, mesti ada korpusnya. Saya baru balik daripada Australia dengan Datuk Naik Chancellor. Berbincang mengenai Global Malaysian Studies Network di ANU Australia. Saya ditanya, why? Mengapa you buat Uh, apa tu uh, center ni di di ANU di Australia. Saya jawab saya senang saja saya kata dalam dunia pengajian mengenai Malaysia sekarang ada dua korpus ilmu dalam bahasa Inggeris satu bahasa Melayu satu. Semua yang menulis mengenai buruk baik Malaysia ni dalam web ke dalam segala jurnal ke uh, op-ed ke adalah bahasa Inggeris. Tak ada seorang pun baca majalah ataupun tesis dalam bahasa Melayu yang dihasilkan. Jadi maknanya pengetahuan mengenai Malaysia tidak berasaskan ilmu di Malaysia tapi ilmu dalam bahasa Inggeris saja. Jadi macam mana kita nak jembatan dengan itu? Jadi bayangkan seorang mengkritik Malaysia berasaskan bahasa Inggeris. Tapi saya boleh bawa satu tesis membuktikan segala kritikan dia salah kerana penerbit tesis yang terbaru ini menunjukkan bahawa ini semua tak betul. Tapi orang tak akan rojok dalam bahasa Melayu. ini dia isunya sekarang. Segala penghuraian mengenai Malaysia berdasarkan tulisan bahasa Inggeris. So there is a poverty of theory and empirical evidence in English about Malaysia. All the great wealth is in Malay, dalam bahasa Melayu. Bayangkan, 100 tesis PhD setahun dikeluarkan di seluruh Malaysia mengenai Malaysia dalam bidang sains sosial dan humanities. Bayangkan dalam sains. Ada 100, 200 lagi. Yet, it doesn't find a space. Tidak diterima dalam mana ruang akademik. Ini yang kita harus perjuangkan. That is part of our perjuangan tapi langkah yang pertama kita pun belum buat. Mana nama-nama thesis tu? Ah tak tahu, belum kutip lagi. So actually we don't even know what are these thesis. Kita ada perpustakaan, hebat bukan main. Tapi kita tak ada benda tu. Jadi bila saya minta berikan saya senarai PhD thesis USM dalam bahasa Melayu, tak ada. Di uh, UPM tak ada. Ah pergi UPM adalah. Tapi di mana saya nak cari? Kalau saya peneliti nak jadi expert tentang Malaysia, mana saya nak cari? Di satu tempat, in one stop. Ha, di situlah Atma dengan website dan UKM apa tu malaysivilization.com itu boleh jadi ketua kepada semua ini. Kita kena invest lagi dengan malaysivilization.com itu untuk memasukkan korpus ilmu ini. Supaya siapa nak datang UKM ya, nak buat research di Malaysia yang dalam bahasa Melayu dia tahu mana nak cari data itu iaitu di UKM. Itu yang kita kena buat, tapi kita tak buat. Saya tak sempat nak buat. Kalau tak sempat nak buat, duit tak ada. Pasal tu. Idea banyak. Angan-angan besar. Duit sikit. Itulah dia masalah. Dan cadangan saya yang dua ni begini. Saya dulu masuk dalam apa tu untuk pelan pelan pembangunan pendidikan negara. Saya ambil bahagian diundang untuk jadi salah seorang ahli dalam itu bersama Tan Sri Wan Zahid menganjurkan dialog nasional. Apa yang saya dapati dan kita menghasilkan satu minority report. Minority report ni report yang mengkritik report besar. Tapi minority report ni sekarang dianggap sensitif, tak boleh dibaca. Minority report itu mengatakan bahawa sekolah dan universiti terputus dalam laporan pendidikan negara itu sebenarnya adalah laporan pembangunan persekolahan. Daripada pra persekolahan hingga ke rendah sekolah menengah. Tak ada universiti dalam tu yang kita habis 20 juta belanja untuk menghasilkan tu. Di mana universiti? Saya dengar baru pagi tadi ada bincang tentang pelan pengajian pendidikan tinggi kan. Jadi seolah-olah universiti dan sekolah itu terpisah. Jadi saya rasa UKM mesti mendahului dengan menggabungkan kembali sekolah dengan universiti. Ini. Kita ambil satu sekolah, kita angkat satu sekolah yang bagus dan satu sekolah yang sederhana, kita dekati dengan lebih hampir melalui proses pendidikan, bukan hanya guru tapi ibu bapa dia, komuniti dia. Dan kita saya dan apa yang saya harap daripada proses itu ialah membina imajinasi masa depan setiap murid itu. Dia akan dapat tahu dengan adanya interaksi melawat UKM dan sebagainya. Dia tahu bahawa kalau kimia, bukan hanya masuk jabatan kimia. Boleh farmakologi, boleh macam-macam perubatan. Ini imajinasi ini tak ada. You tanya form 3 tak ada imajinasi ini. Tingkatan 3, 3. Dia tak ada imajinasi itu. Dia kena pergi masuk ke sekolah asrama baru ada. Jadi pada saya sekolah luar bandar ini kita kena fokus itu. Dan saya rasa pihak IPTTN sedia membantu ni dalam soal ini untuk membolehkan kita mencari penemuan ini. Karena dengan sendirinya nanti ada satu dua sekolah ni dia tak nak pergi ke London, Oxford, Cambridge tak ada. Dia tahu UKM. Mana universiti? UKM. Oxford mana tu kata dia. Cambridge. Ah oh, itu nama kereta kata dia. Ah ini yang saya bayangkan dan saya hendakkan. 20 tahun akan datang, murid-murid sekolah tu dia tahu UKM je. And we have something to offer. We really have something to offer. Kita sebenarnya ada benda yang kita nak berikan kepada pelajar para pelajar ini. Itu yang penting sekali. Jadi ini kita boleh fikirkanlah macam mana nak dioperasikan. Tapi boleh. And di sinilah Haji misalnya, we have to go beyond just syarikat, komuniti kecil, the whole community. Jadi maknanya kita mensosialisasikan satu kampung itu. Ya. Eh? Saya tak adalah nak nunjuk, nak mandang Imran kan tapi terpandang tadi pula. Bila eh? sebut ni terpandang Imran. Ha, terpandang. Jadi pada bayangan saya kalau kita boleh fikirkan lagi dengan mendalam isu ni atau strategi ni. Yang kedua nak citra UKM. Kita sekarang ada satu uh, entiti dinamakan Pusat Citra UKM. Jadi saya tanya tu isi apa citra UKM ni sebenarnya. Jadi bila dia jawab, saya baru jelas bahawa kita masuk universiti ni kita tak fikir UKM, kita masuk jabatan, kita masuk fakulti, pensyarah pun masuk fakulti, ingatkan jabatan. UKM, ah itu belum tak penting. Kita tahu apa khusus dalam jabatan, mana bilik saya, parking kat mana. Ah benar-benar ni. Jadi maknanya, kefahaman mengenai UKM itu tidak ada. Kalau ada pun, hanya bayang-bayang saja. Bila sekali communication, ramai-ramai berduyun pergi, ah, baru ingat ni UKM. Jadi pengertian UKM itu bukannya hanya bayang-bayang yang kabur-kabur bila siang timbul datang, datang malam gelap, hilang. Sebenarnya, citra UKM itu lebih daripada itu. Iaitu memahami dan... Me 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 menghayati apa dia pengalaman kebangsaan itu. Ah ha, di sinilah saya cadangkan aa, apa yang saya katakan malah dah ada ni aa, UKM bercerita, bercerita tu maksudnya we have to know kita kena tahu semua cerita ni latar belakang. Saya tadi saya tengok Datuk Hud ada kat belakang mungkin dia dah jalan takut saya pergi ke, dia kerja kan. Ha, ni orang yang 40 tahun duduk UKM ni sekarang ni hadiahnya hanya untuk 30 tahun. Saya dengar yang 40 tahun pun dia nak bagi hadiah. So saya I'm looking forward to that lah kan. Ah. So jadi saya bayangkan these are values that we have. Inilah dia pemegang nilai kebangsaan itu. Kalau Datuk Isi kata apa dia pendaulat dan nilai kebangsaan itu siapa dia? It is embedded tersirat di dalam setiap in the individual body of these people. And this individual body you have to come they have to come back here. Itulah dia, dia dimulakan dengan memanggil alumni itu. Itu satu langkah. Tetapi pensyarah ramai lagi. Walaupun dah jadi ke Tengganu, ke Kelantan, ke mana. Tapi sebenarnya mereka bertapak di sini, tumbuh di sini. Dan benihnya di sini pun ditanam. Kemudian jadi pensyarah. Jadi profesor. Pergi ke membina universiti lain. Saya ingat lagi daripada jabatan saya, jabatan antropologi, sosiologi UKM ni. Berapa orang jadi dekan, berapa orang jadi VC. Keluar Bapa orang jadi timbalan naik cangkel Dari satu jabatan yang kecil Sekarang dia dah papa kedana jadinya Sebab apa? Yang bagus dah keluar Marah Mimi pada saya ya. Sebabnya saya terpaksa bantu jabatan itu. This is the, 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 the apa tu C Cerita yang sebenarnya Ini dah yang kita kena bercerita itu. Bercerita macam mana Sebenarnya kita merintis universiti lain Bukan hanya UKM Sumbangan kita merintis universiti lain Termasuk fakulti perubatan USM, UPM tu semua orang UKM buat. Tapi oleh kerana dia dah pindah kita tak tak sebut lagi dia sebab apa dia dah pindah. Macam bercerai kan? Tak boleh. Kita kena panggil dia balik menceritakan bagaimana pengalaman UKM tu dipanjangkan, dibesarkan, dikuatkan di tempat lain dan diluaskan lagi. Ini tak ada orang dengar. Jadi hanya pensyarah-pensyarah muda ni minta maaf lah. Bila dia datang dia tak tahu ni semua. Dia tahu ah eh lama ni kita dah lebih daripada empat patut balik so dia mikirkan adalah hal-hal penting kepada dia kan itu saya tak boleh salahkan sebab dalam cakrawala pemikiran dia tu dia tak ada tu dia itu macam dulu kalau saya ingat macam kereta dulu lah, kereta dulu semua di skru kan, sekarang dia pakai klip je jadi percaraan ni macam klip je, dia klip je kat universiti ni lepas tu tanggal klip kat universiti sana so, sama je macam proton kan haa So this is no different than all the little spare part of the car being clipped everywhere. itu sebabnya kebangsaan tu tanggal. Mudah unclip. Ini yang saya bayangkan. Jadi sebagai kesimpulan saya bertanya pada diri saya. Kita dulu ada uh, mengilhamkan apa? Mengilhamkan harapan mencipta masa depan. Itulah cogan kata universiti pendidikan. Sesuai dengan keperluan universiti pendidikan. Sekarang ni kita ada satu istilah baru kalau kita nak kembalikan universiti kebangsaan sebagai universiti kebangsaan di mana universiti penyelidikan adalah sebahagian atau konten dia maka yang besar sekarang ialah UKM Pendaluan Amanah Negara bawah tu barulah apa tu saya pun tak ingat lah salah dia. Saya terlalu tiap hari nampak tu besar tapi kat rumput tu, padang rumput tu. Padang agut, padang lakno, padang, padang sokan tu, ya. jadi kita kena tukar. Label tu kena tukar. Besok kalau sempat. Malam ni. Okey, arahan TNC. Okey. Ah, UKM Pendaulat Amanah Negara bawah tu baru bubuh mengilhamkan harapan. Lepas tu masa depan. Ingat saya masa depan ingat. Itulah yang saya bayangkan apa yang kita harus lakukan dan itulah tafsiran saya bila istilah UKM pendaulat amanah negara ini digunakan. Sekian, wabillahi taufiq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis menjemput dan mempersilakan para hadirin Untuk memajukan sebarang persoalan kepada Profesor Ulung kita Berkaitan tajuk bicara pada hari ini Dengan ini majlis dibuka untuk sesi soal jawab uh, Saya ingin bertanya eh. Adakah saya seorang pengkhianat bangsa Ataupun Maaf eh. Adakah saya seorang pengkhianat bangsa Ataupun orang yang tidak mempunyai negara bangsa Sekiranya anak saya sendiri dua orang, saya hantar di sekolah swasta, bukannya sekolah kebangsaan. Sebabnya dunia realiti yang berlaku dalam masyarakat kita sekarang ni, kalau kita bekerja pun, kalau kita berada di pengurusan tertinggi, di peringkat lembaga pengarah, mereka tidak bercakap bahasa Melayu. Satu. Yang kedua, adakah pelajar-pelajar kita terkejar-kejar untuk memilih universiti kebangsaan malaysia sebagai pilihan dia yang pertama. Jadi dengan dua uh, benda ni uh, konsep kenegaraan kebangsaan tu rasa saya masih lagi tercari-cari ha? dan kalau kita tengok orang-orang muda kita pun dari segi tahap kefahaman kenegaraan dia pun saya rasa adalah sangat rendah. So minta uh, profesor komen. Cik uh, boleh perkenalkan diri ya. Saya Muhammad Taib bin Ismail. Okey, bukan Masih. orang UKM. Terima, kasih. Ah, ha, kita mesti tahu orang yang dari bukan UKM ni. Ha? Saya jawab beginilah. Pada saya pilihan peribadi itu saya tak tak dapat nak masuk campur lah. Ada orang tak nak hantar sekolah pun. Saya tak campur namanya homeschool. Dulu memang tak hantar langsung. Orang asli banyak tak hantar sekolah. Tapi dia tak panggil homeschool. Jungle school. So jadi pada saya ini pilihan pribadi. Yang pertama itu pilihan pribadi. Yang kedua itu berkait dengan meluasnya tidak kefahaman masyarakat mengenai konsep negara, konsep bangsa. Itu pada saya memang ada keraguan dari segi itu. Dan keperluan dunia melalui globalisasi itu memang tak dapat dielakkan menggunakan bahasa Inggeris dan sebagainya. Jadi kita ada dua strategi. Satu nak mempertahankan apa yang kita ada supaya identiti kita ni kekal ataupun kita mahu identiti kita tu disulam dengan yang baru ini. Ha, jadi kita pulang. Uh, soalan saya. Tengok di depan Dekta. Tugu tertulis Fasafah Universiti. Apa nak jadi tu? Dia masuk tak dalam citra yang kita sebutkan ini apakah dia mengilham masa depan atau dibawa ke belakang atau satu yang netral atau atau apa sebenarnya okay. itu yang ada di depan okay. sebab penciptaan uh, falsafah yang mesti duduk pertengkaran polemik cukup hebat nak melahirkan itu sekarang di mana dia lu saya nak komen tunggu dulu apa perlu tunggu mana asal tunggu Tugu ini adalah sebahagian daripada ilmu kolonial Kerana Dalam menentukan Kedudukan-kedudukan kedudukan sebuah negara kolonial itu Penjajah itu akan pertama Mengubah historiografi dia Mengubah sejarah kefahamannya Kedua, mengadakan survei Survei itu maknanya Menjalankan bukan survei orang Survei mengenai pokok flora fauna Jadi itu sebabnya Di Malaysia ini dan di mana negara pun Every time we step somewhere, dia ada nama Latin. Terantuk kepala kat pokok tu ada nama Latin. Terantuk sini ada nama Latin. Tak ada, Datuk saya dulu nama Latin. Tapi, ada satu benda yang nama Latin yang saya suka. Durio Zebitinus, nama dia. Durian. Yang ketiga ialah census. Itu kalau di Indonesia tak boleh cakap perkataan ni. Tapi di Malaysia boleh. Namanya banci. Banci tu buat apa? Dia bukan hanya bilang orang, dia memang kategorikan Melayu. Ha. siapa Melayu? Satu, dua, tiga. Siapa Cina? Siapa India? Tiba masalah, Melayu tak, India pun tak. Cina pun tak. Macam mana nak letak orang ni? Others. Ha. jadi ada kotak yang keempat namanya others. Soalnya boleh tak saya beralih daripada others ke Melayu? Tak boleh. Ha. jadi ni satu lagi, mengkakukan keadaan sosial yang kita ada. Keempat namanya museologi. Museologi ni kita ada taman negara, kita ada zoo negara, ada museum negara. Ini semua exhibition. Kemudian botanical garden. Ini semua adalah warisan daripada kolonial. Bukan hanya British, tapi juga Perancis dan sebagainya. Jadi kalau you pergi ke Singapura, botanical garden. Ke Kuala Lumpur lake garden dah tak ada lagi dah. Tinggal lake je. garden tak ada. So jadi maknanya apa? Kemudian yang penting ialah Tugu Mengingati hero Mengingati perkara-perkara penting Ini dijelmakan di, di dalam bentuk Tugu Kemana you pergi dalam seluruh Malaysia Ini pekan Tugu Yang kedua dia jam dekat railway station Because Masa itu orang tak pakai jam Jadi diingatkan Ting bunyi kuat ah pukul 4 Tidak. Pasal orang semayang pun dia tak pakai jam Dia tengok bayangan daripada pokok dan sebagainya Jadi ini penting ni Perubahan-perubahan ni dalam cara kita Berfikir dan menyampaikan jadi tugu yang kita ada di depan itu ialah mengambil konsep daripada aa, mengatakan bahawa tugu itu adalah memperingatkan kita apa yang berlaku. Ataupun aa, untuk melahirkan UKM ni kita ada tugu kita. Tak adalah gambar macam aa, tugu negara tapi tugu kita dalam bentuk aa, menghuraikan falsafah UKM itu. Jadi soalnya kita tahulah tugu negara macam mana kedudukannya tugu, tugu ini bukan sebahagian daripada masyarakat ini kita tak besar dalam tugu kita terpaksa dari jahanam naik bas pergi tengok tugu negara saya ingat lagi muntah-muntah pergi tugu negara pasal melalui bukit putus daripada Kuala Pilah ke nak pergi tengok tugu negara zoo negara semua nak dia tengok jadi benda ni bukan dalam masyarakat kita tapi itu sebabnya bila saya bincang tentang itu tadi saya kata dalam fikiran saya kata Pernahkah kita berbincang di Malaysia di mengenai Tugu Negara? Tugu ni tidak diterima atau tidak mendapat perhatian. Jadi apa yang ditulis atas telefon kita tak baca. Ini isunya bukan soal soal kita tak setuju. Yang baca tuan yang baca tiap hari. Lalu situ sambil kat traffic jam tu. Jadi pengupasan itu yang kita tak buat. Itu yang tuan maksudkan tadi. Betul, saya tidak ada masalah dengan itu tapi asosiasi kita dan dengan konsep tugu itu... mungkin bukan dalam bentuk tugu. Mungkin kita kena bubuh kat papan trail tu. Supaya orang lalu ingat. Jadi ini exposure lah. Kemudian kita cetak dalam mana buku pun ada benda dalam tu, tapi orang tak baca sebab ada gambar sebelah tu cantik. Dia tak baca tu. Tengok gambar itu dulu. So, kadang-kadang kita Bunyinya remeh apa yang saya bincangkan Tapi sebenarnya pokok yang sudah cakap tadi Itulah perkara pokok Jadi ini yang saya rasa UKM bercerita itu penting Untuk menceritakan bahawa ini perkara-perkara yang penting Yang harus kita beri perhatian Ada lagi soalan? Saya Razak dari Jabatan Chancellery Keprihatinan saya ialah Tentang kelestarian UKM Pendaulat Amanah Negara itu sebab seolah-olah kita ada kecenderungan apabila berlaku perubahan kepimpinan. perkara yang besar sebegini mungkin mungkin akan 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 di diubah ataupun berubah. dan persoalan saya itulah tadi sebenarnya. soal kelestarian dan bagaimana ia dapat dihayati secara menyeluruh oleh seluruh warga UKM untuk didukung bersama. Inilah proses yang paling sukar kalau you tengok halaman 18 19 belum tu ada saya sebut bagaimana personality boleh merubah banyak perkara. Tapi ada batasannya personality ini. Ada batasan. Eh? kuat mana pun personality. Kita tahu bahawa kalau ada kelompok-kelompok yang boleh berdebat, membukakan, bercakap, the university is the home of argument. Eh? Banyak tempat. Di Senat boleh, di MKB boleh, dalam seminar yang dibentangkan mana-mana pemboleh siapa nak tahan, tapi adakah kita ambil kesempatan itu untuk menyuarakannya ha, ini yang saya bayangkan kelas tarian itu bergantung kepada kualiti dan juga kemahuan para pencerah sendiri, ahli akademik sendiri untuk membangkitkannya, kita tak boleh tunggu orang luar it must be from inside so kalau saya tak bersetuju, saya timbulkan tapi beralasan dan beradab itu yang penting tapi kita adakah kita buat itu? Peluang banyak. Tak payah saya naik motosikal round UKM dengan 3000 orang buat sepanduk, tak payah. Saya datang buat satu surat je hantar pada BC. Ni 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 pandangan saya. Cukup lah, Tapi adakah orang mengantai itu? Dia hantar banyak laporan kalau boleh dalam sosial media. Pada saya the BC is always waiting for all sorts of comments kan untuk mendapatkan pandangan bagaimana Ha, sebab dia pun sendiri sebagai individu, dia tak boleh tengok semua. Kepimpinan, all the night chancellor, timbalan night chancellor tak boleh nak perhatikan semua perkara. 28 ribu pasangan mata memerhatikan lima orang. Ha, bayangkan, mana yang lebih kuat? 28 ribu pasangan mata. Bukan yang lima orang itu. Jadi tanggungjawab itu pada kita. Do not Jangan sekali-kali kita abaikan tanggungjawab itu dan letakkan longgokkan ke atas kepala pemimpin saja. Tak boleh. And then it's not democratic. Then kita cakap nak demokrasi, mesti adil, academic freedom. Part of academic freedom is complaining uh, what you don't like about academic system, about university dan sebagainya. Saya rasa ada, ruang tu ada tak? Tapi, ada tak kita gunakan? Itu isunya. Uh, Ini sebabnya saya nak katakan UKM bercerita itu sebab dulu, ah, uh, saya tak lah kalau saya baca ah, uh, Saudara Rahman Embung punya tulisan dulu takut saya macam yang masa saya undergraduate dulu. Ha. Eh? Dalam majalah dia The Truth katanya ha, saya pun baca pun risau dia. Tapi bisik-bisik baca risau juga. Macam mana saya ingat lagi bila satu orang uh, CV7 nak jadi VC UKM. Oh, protes kami besar lagi orang UKM ni. Kalau yang ingatlah, eh? masa jalan bantai lagi, belum ke sini. Tak jadi dia. Ha, itu personality tu. Kuatnya UKM tu. Dia boleh tolak tu pilihan kerajaan tu. Tak tolak sekarang kan, tapi dulu boleh tolak. Ha, jadi kekuatan tu dari kekuatan dalaman, bukannya datang daripada luar. Kelastarian tu datang daripada dalam yang kita bina. itu ha, saya punya lah uh, Saya melihat bahawa UKM semakin uh, terbabas. Dah oh. macam menyibas pula nampak. <laughs> Terbabas dalam perkataan uh, tidak menjadi denut masyarakat lagi lah, tidak mementingkan masyarakat tetapi mementingkan uh, pangkat, uh, tarjat dan sebagainya. So I think we have derailed from from the right track. To some extent, we have uh, the role to play as as a young scholar, scholar, leading scholar dan sebagainya. Bagaimana nak membawa citra UKM apabila hubungan antara alumni dengan UKM itu tidak terbina? Itu satu. Kedua, saya ingin sarankan bahawa UKM perlu menjadi tonggak kepada menasihati kerajaan dalam kerana kerajaan ini sekarang banyak institut di kebanyakan kementerian dan kebanyakan institut yang saya Uh, mengkaji dan membuat pemerhatian mereka ni sangat tenat sangat nazak I give you example Institute Social Malaysia dasar sosial negara 2003 11 tahun belum ada semakan sehingga hari ini kita menambah semakin banyak bilangan penjara dan pusat serenti itu menunjukkan kelemahan Institute Social Malaysia So di mana peranan UKM untuk membantu institut-institut negara yang nasak? Terima kasih. Saya tak nak jawab yang akhir itu sebab apa kang? Uh, institut Sosial Malaysia ni memang ada masalah Itu kita tak dapat elakkan Kerana uh, dia menjadi institut Bukannya institut pendidikan yang bebas Tapi sebahagian daripada kementerian Jadi dia hanya boleh buat pendidikan berdasarkan itu Dan yang paling penting sekali lah Saiz bajet dia so, Jadi itu menentukan uh, kemampuan Saya rasa uh, Pertamanya tentang UKM tergelincir ke babas ke uh, I think That is a perception I partially accept. And in fact, saya nyatakan tadi, kalau kita nilai, tapi kita nak nak kata terbabas tu, kita kena ada, kalau kita tapi di rail, ni mesti ada rail dia. Mana rail dia? Tapi kita sekarang ada double rail, jadi di rail yang mana ni? Ha, ni kita kena bincang. Kalau dia tak di rail, dia apa? Slowing down. Ha, jadi ni imajinasi dan Uh, apa tu anomaly apa tu uh, example yang kita nak gunakan. Pada saya saya gunakan tiga universiti kebangsaan ada tiga ciri yang menyatakan universiti kebangsaan. Di mana dia terjauh? Dekat, sesuai, selesai, tercapai. Boleh kita kata terbabas, boleh kita kata macam-macam uh, lagi label tapi we must be based on some basic benchmark. Baru adil. Adil pada UKM, adil pada DU sendiri. Kalau tidak You tak ada beza dengan komentar-komentar Yang dikeluarkan dalam blog tu Itu yang pertama Yang keduanya berkait dengan uh, Proses institut Menginstitutan Ya, yeah? Banyak sangat institut kan Sebenarnya yang UKN pun banyak institut Tapi terpaksa pula Kita dah kurangkan Kita restructure dan sebagainya Sebenarnya institut pendidikan ni Adalah uh, timbul dari Kegairahan R&D uh, Dalam negara kita dan kita merasakan dengan adanya research institute sebagai satu instrumen kita boleh menyelesaikan banyak perkara tapi ada pihak yang menggunakan institut ini sebagai uh, ruang untuk naik pangkat itu tak dapat dielakkan dalam keadaan-keadaan tertentu uh, itu sebabnya di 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 pusat pengajian tinggi ada dua jenis institut one is bottom up one is top the other one is top down Bottom up maknanya you perjuang bawa senet, bawa jatuh kasih akademik, lulus tidak you hujah sampai kementerian, kena tembak lagi, balik-balik, pergi balik. Institut ni yang agaknya yang lama bertahan. Sebab dia faham apa dia nak buat. Tapi bila institut top down, habis duit, habis institut. Kerana minat dah tak ada lagi. Ha, jadi ini yang satu ketika dulu, ha, mana sudah Yusuf, ha, Institut Hadari kan. Pada satu ketika dulu pernah kita bertanya Bagaimana lama Bagaimana lama dari ini nak bertahan ha. Rupanya dia banyak duit Tak apalah dia bertahan Ah, Ha? So, kan? Ah, ha, so. Ha, tapi saya bayangkan Sukar juga Saudara Yusuf nak mempertahankan itu Nak mencari ruang baru dan sebagainya Kerana Ditinggalkan justifikasi itu dengan satu perkataannya Islam Hadari, ha, you carilah sendiri Nasib baik ada orang saya yang berani menjalankannya. Kalau bagi sains sosial tak tahulah saya itu. Apa jadi ujungnya. Tapi yang pentingnya sekarang ialah inilah semangat pembentukan institut itu macam mana. Jadi kita kena timbang balik apa yang kita perlukan. Itu sebabnya dari waktu ke waktu ada penilaian semula, restructuring. Ini memang tak dapat dielakkan. Jadi pada saya, saya sangat optimistik tentang Malaysia. Jadi bila Sajid tadi pesimistik pening boleh saya sekejap. Macam mana ni? Apa salah saya mengajar dia ni? Saya kata. <laughs> Tapi tak apa. Student saya macam tu lah. Agaknya kerana saya mengajar dia berfikir macam tu. Dia akan memikirkan perkara-perkara kerana sayang. Bukan kerana benci. Itu dia yang penting. So Alhamdulillah. Uh, terima kasih. Uh, saya ingat satu tepukan yang lebih gemuruh untuk uh, Prof. Datuk Ulong. Satu kupasan yang begitu menarik mendalam yang kemungkinan some of them saya sendiri mungkin tak terfikir sebelum ini. Saya so kita ucapkan berbanyak terima kasih dan coretan Datuk dalam teks yang disediakan itu mungkin boleh dapat kita dalami lagi di dalam perbincangan dan juga penghayatan this issue pendaulat amanah negara ni. Saya menganggap bahawa this is not the closure of 2015, 2014 tetapi satu mood yang dibawa ialah dimana bila di hujung tahun kita membuat satu imbasan balik sepanjang tahun apa yang kita telah laksanakan lazimnya kita bergerak bertahun-tahun dari tahun ke tahun kadangkala kita mengambil masa yang terlalu lama untuk lihat balik ke belakang dan saya menganggap bahawa kupasan hari ini satunya ialah sebagai satu imbasan balik kepada setahun yang lalu. Dan ada sedikit coretan juga yang diedarkan, mungkin boleh lihat. Insya-Allah akan ada keluar satu lagi yang mungkin berbentuk lebih kepada suara hati uh, yang kita ingin melihat kemanakah uh, universiti kita akan bergerak. Bagi saya sebagai pendaulat amanah negara, saya ringkaskan bagi saya ialah apa jua uh, yang diperlukan apa jua permasalahan apa jua gundah gelana negara ini mestilah juga gundah gelana kita risaunya bila ahli akademik terpisah daripada negara ini keduanya apa jua kecemerlangan apa jua kejayaan apa jua kehebatan negara ini mestilah dikaitkan dengan universiti ini kalau tiada kaitan berarti terpisahlah kita daripada sebuah negara yang membina universiti ini. Dan ketiganya, apa jua harapan negara ini, apa jua citra negara ini, apa jua keinginan negara ini juga seharusnya menjadi harapan, keinginan, citra yang kita pegang kuat. Jadi dalam apa jua konteks yang kita ada, apa jua konteks ilmu yang kita bawa, apa jua konteks uh, tugas kita sebagai warga UKM, saya percaya itulah yang menjadikan kita sebagai sepunya sebagai kita sebuah universiti yang mempunyai amanah yang besar dan saya mengharapkan juga bukan saja imbasan 2014 tetapi juga supaya kita budaya mungkin dalam konteks kalender yang biasa kita gunakan menjejak menjejak 2015 apakah harapan dan apakah yang akan kita sasarkan apakah yang akan kita bawa ke 2015. This is the time pada saya inilah ketikanya Disember 2014 kita semua membuat imbasan dan kita juga mula melihat kepada tahun yang mendatang. Jadi saya telah minta semua dekan-dekan pengarah-pengarah institut membuat proses ini. Dalam proses yang begitu mudah. Pengurusan universiti minggu lepas kita telah dalam kumpulan yang kecil kita juga membuat imbasan dan meletakkan apa yang kita katakan sebagai the grand challenge untuk 2015. Cabaran perdana, kata Prof. Imran. Kalau kita guna perkataan itu, berarti Prof. Imran lah yang pegang dia punya dia punya pattern dia. Berarti kita melangkah ke 2015 dengan cabaran yang besar supaya kita nanti insya-Allah 2015 Disember kita akan mengimbas balik apa yang kita cakap hari ini. Jadi saya ingat saya sudah di situ, saya ucapkan terima kasih bagi saya satu lontaran yang hebat dalam suasana yang berbeza, pusing kanan tak kena, pusing kiri pun tak kena, ya dan satu saya tengok apa ni kehadiran yang begitu menarik. Insyaallah tahun ini kita berjaya mengadakan dis sesi bicara persada ini 13 kali, pastinya kita akan teruskan lagi dengan sesi-sesi yang lebih hebat insyaallah supaya UKM menjadi benar-benar pendaulat amanah negara bukan terpahat di padang bukan terpahat di buku tetapi terpahat di hati dan juga tindakan sekian wabillahi taufik walhidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh majlis dengan segala hormatnya mempersilakan pengerusi lembaga pengarah UKM Pakarunding Profesor Insinyur Dr Muhammad Marzuki Mustafa untuk menyampaikan cendera kenangan dipersilakan Terima kasih yang berbahagia profesor. Sekali lagi majlis mengucapkan jutaan penghargaan kepada semua yang hadir dalam menjayakan bicara persada ini. Izinkan saya untuk memaklumkan di sini di mana bicara persada ke-14 di bawah tajuk Bully di Sekolah: Igawan atau Reality akan diadakan pada 17 Disember 2014, Rabu, jam 2.30 petang di Persada Chancellery ini semua hadirin dijemput hadir bersama. Semoga apa yang kita lakukan ini diri, diredai oleh Allah hendaknya bertemu kita lagi di bicara persada yang akan datang. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.